Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Profesor Madya Dr. Muhammad Nasir Zambil Ali, merupakan pengetua Coalition Kuoma atau KUO. Tahniah dan selamat datang kepada semua mahasiswa baru, dan saya mendoakan yang terbaik untuk saudara-saudari semua untuk terus berjaya dan akhirnya membawa pulang segulung ijazah. InsyaAllah KUO akan memberi anda satu pengalaman yang luar biasa. Okay, nama saya Denny Hamidun bin Omar. Saya merupakan Ketua Pentadbiran Polis Umar. Nama saya Izwar Zabir Samian. Nur Syahira, boleh panggil Kak Syahira. Fahmati Mara Latif, Limata Binti Seliman. Nazati Syuhada. Nama Muhammad Azwan. Amirah Azim Nafal. Kolej Koma ini berada di tengah-tengah pusat Universiti Kebangsaan Malaysia, Bangi, Selangor. Berhampiran dengan kita, kita ada Dewan Anwar Mahmud, Kolej Ibrahim Yaakob dan juga Pusat Kesihatan Universiti. Kelebihan yang ada di Kolej Koma ini adalah kami punya seorang pengetua yang sangat-sangat outstanding kepada semua barisan, pentadbiran fellow MAP dan juga adik-adik semua. Kita mempunyai rumah tetamu Kolej Koma dan kita juga mempunyai Cyber-C, iaitu kedai printing. Kita ada kedai uncit, kafe, Dobby. Semoga adik-adik semua akan mendapat satu kenapa yang sangat kondusif. Gunakanlah peluang yang sedia ada sebagai seorang pelajar untuk memastikan bahawa hasrat ibu bapa saudara-saudari tercapai. Semoga adik-adik semua berjaya di dunia dan akhirat, dan saudara-saudari dapat menggulung sebelum ijazah. Jangan malu-malu untuk bertemu dengan bapa dan adik-adik di sini. Okay. Saya Muhammad Akmal Farhan bin Azman. Saya merupakan fellow kanan Kolej Ukur Oma dan memegang portfolio keselamatan dan kebajikan. Saya berasa teruja untuk menerima kedatangan pelajar baru tahun 1 di Kolej Ukur Oma, kerana kami di sini sangat menitik beratkan keterlibatan pelajar dalam segala aktiviti kolej. Kita fellow yang berkaliber dan bertawiah. Yang pertamanya, saya sendiri Muhammad Akmal Farhan bin Azman selaku fellow kanan dan fellow keselamatan dan kelestarian, Dr. Nur Ashikin binti Hamzah selaku fellow kehormat, Cik Siti Farhani binti Muhammad Adnan selaku fellow pemantau program, Cik Nur Miftah Jannah binti Ruhaimi selaku fellow kerohanian dan penasihat kelab Iqra, Cik Muhammad Uzair Jasmin bin Zamzuri Jasmin selaku fellow sukan dan rekreasi, fellow informasi dan penerbitan serta fellow penasihat kelab SMC, Cik Muhammad Fazlan bin Kamar Zaman selaku fellow kebudayaan dan warisan, fellow keusahawanan dan jaringan strategik dan juga fellow penasihat kelab Permana Padus, Encik Muhammad Afiq Danish bin Ahmad selaku fellow Ahal Ehwal Luar dan Antarabangsa dan fellow akademik dan penyelidikan, Encik Syaza Emilia binti Razali selaku fellow kebajikan dan kaunseling serta fellow penasihat Persatuan BSMM. Harapan saya adalah supaya ajar baharu Kolej Ukur Oma dapat menerima ilmu sebaik mungkin, serta kenangan yang manis semasa berada di zaman universiti dan melibatkan diri dalam segala aktiviti dan program yang dijalankan di Kolej Ukur Oma maupun di peringkat Universiti Kebangsaan Malaysia. Akhir kata, tahniah dan selamat datang. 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 Selamat datang ke Kolej Ukur Oma Universiti Kebangsaan Malaysia, Bangi, Selangor.